top of Genting. So hopefully weather tak hujan, so kita boleh tengok fireworks. Apa-apa pun kita kena pergi dinner dulu. Sekarang kita dalam misi nak mencari kita punya kawan daripada dalam kucing. Kita janji jumpa di sana. Tadi kita dapat dia. Sazrul! Sazrul! Di mana Sazrul? Kita ke Hong Kong, ah. Soft tables at all the best restaurants they need alone. Myself fast cars just so I can drive them real fucking slow. I like my own company, I don't need it. I'm not always cold, I'm just good on my own, so good on my own. I've always been told one day I'll find somebody who changes my mind. They come along, I won't think twice. Happy New Year! Woo! 'Cause I already got a good thing. Kecewa!
sekarang bersama dengan Cik Ayun, wakil daripada apa pendapat Cik Ayun tentang majlis pada malam ini? Majlis pengandaran. Tak bagus ya, tak bagus. Apa yang tak bagus tu? Yeah. Boleh huraikan kenapa tak bagus? Lalai. Manusia ni semua lalai. Semua lalai ya? Lalai. Tapi ini sini ni.